Suatu ketika, ibu bapa saya telah mengambil jalan yang salah. Tapi, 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 Hai semua, video hari ini ialah tentang sesuatu yang sangat saya menghargai, yaitu bahasa-bahasa. Sejak muda saya telah ada semangat ini bagi mempelajari bahasa-bahasa. Selain daripada bahasa Inggeris dan bahasa Cina yang adalah bahasa-bahasa yang saya menggunakan di rumah, saya sedang mempelajari 4 bahasa-bahasa yang lain. Bagi kalian yang tidak mengenali bahasa ini yang saya sedang bercakap, ia adalah bahasa Melayu, iaitu bahasa ketiga saya. Saya berbahasa Melayu dalam video ini kerana saya ingin mencabarkan diri saya dan saya harap dapat memberikan inspirasi kepada kalian untuk mengambil langkah pertama bagi mempelajari bahasa-bahasa yang baru. Jadi dalam video hari ini, saya akan berkongsi dengan kalian pengalaman saya mempelajari bahasa Melayu dan bagaimana saya cuba mengekalkan kefasihan saya. Saya mula-mula belajar bahasa Melayu semasa saya berada di sekolah menengah, iaitu semasa saya berumur 13 tahun. Di Singapura, Kementerian Pendidikan akan menawarkan kepada pelajar-pelajar peluang untuk mempelajari bahasa-bahasa yang lain, iaitu bahasa-bahasa ketiga, jika mereka telah mendapatkan markah yang tertentu bagi PSLE. Ketika itu, saya telah dapat memilih antara bahasa Jepun, bahasa Arab dan bahasa Melayu. Ketika itu juga, saya telah mempelajari bahasa Korea. Jadi, saya telah ingin pilihkan bahasa Jepun yang telah menjadi pilihan pertama saya. Yang kedua, saya telah pilih bahasa Melayu dan terakhirnya, saya pilih bahasa Arab. Saya ingat ketika telah dapat keputusannya, saya merasa kecewa sekali kerana tidak dapatkan bahasa Jepun. Jadi dalam menengah 1, saya memang tidak suka bahasa Melayu walaupun saya tidak ada alasan yang sebenar untuk membencinya. Tapi akhirnya saya mula menyukai belajar bahasa ini sebab guru saya, Cikgu Marini. Bapa saya telah menceritakan kepada saya bahawa dia tidak suka bahasa Cina sebagai seorang pelajar kerana dia telah ada seorang guru yang buruk. Dia percaya bahawa seorang guru memang penting bagi menentukan minat seorang pelajar terhadap sesuatu mata pelajaran dan saya bersetuju. Guru saya sangat bersemangat mengajar bukan hanya bahasa Melayu tapi juga budaya Melayu. Dan kepada saya, mempelajari budaya Melayu adalah cara yang baik untuk menarikkan minat dalam bahasanya. Jadi sejak itu, saya telah menyedari betapa indahnya bahasa Melayu dan budayanya. Saya telah menyertai banyak pertandingan bahasa Melayu seperti M-Bogle dan Sahibawau. Dan saya telah memenangi beberapa anugerah kerana rupanya saya telah menjadi seorang nerd besar. Sehingga ini, saya tidak ada sebuah piala yang lebih besar daripada ini. Dan semuanya bermula dari pendekatan holistik guru saya terhadap pembelajaran bahasa Melayu. Saya telah menjadi begitu tertarik terhadap bahasa Melayu dan budaya Melayu sehingga perkara yang pertama saya lakukan ketika saya masuki sekolah undang-undang ialah menyertai jawatan kuasa bagi satu simposium undang-undang syariah. Kami juga menerbitkan sebuah buku yang bernama Navigating Muslim Law in Singapore, menavigasi undang-undang Muslim di Singapura. Jadi sudah 10 tahun sejak saya mula belajar bahasa Melayu dan saya tidak akan berhenti belajar bahasa ini walaupun saya tidak ada pelajaran sebenar sejak 13 tahun. Dan ini membawa kita kepada topik yang kedua. Sejujurnya saya telah lupa banyak kosakata dan tata bahasa Melayu kerana saya tidak ada lagi persekitaran itu bagi berlatih bahasa Melayu.
Tapi saya masih cuba menggunakan bahasa Melayu apabila saya boleh. Yang pertama, saya selalu cuba menggunakan bahasa Melayu dalam kehidupan seharian saya. Contohnya, ketika saya beli makanan Melayu, saya akan memesan dalam bahasa Melayu. Tapi kosakata yang seseorang menggunakan apabila memesan makanan berupanya agak terhad. Jadi saya juga cuba membaca berita-berita seperti berita harian apabila saya dapat peluang. Apabila saya melancong ke Malaysia dengan keluarga saya juga akan tolong berkomunikasi dengan orang-orang di sana. Suatu ketika, ibu bapa saya telah mengambil jalan yang salah di Woodlands Checkpoint dan kami agaknya ditahan sebentar. Kami telah cuba menerangkan dalam bahasa Inggeris, tapi nampaknya mereka tidak faham. Jadi saya cuba berkomunikasi dengan mereka dalam bahasa Melayu. Perlahan-lahannya, mereka akhirnya faham apa yang kami telah mahu menceritakan kepada mereka dan melepaskan kami. Ketika itulah yang saya menyedari faedah mempelajari bahasa asing. Yang kedua, saya masih mengikuti kursus penyegaran. Kadang-kadangnya saya akan menggunakan aplikasi bagi membelajar bahasa-bahasa seperti Memrise dan saya akan mempelajari pelajarannya seolah-olah saya seorang pemula. Inilah kepada saya kaedah yang baik untuk menyemak semula asas-asas bahasa Melayu. Sehingga hari ini, saya masih akan berhubung dengan guru saya yang tetap saya sayangi. Saya akan menghantar mesej kepadanya dalam bahasa Melayu sebanyak yang saya boleh. Walaupun dia bukan lagi guru saya di sekolah, dia masih terus menolong saya berkembang dan saya merasa sangat bersyukur kepadanya. Yang ketiga, saya berlatih bahasa Melayu dengan mengajarnya. Salah satu cara kegemaran saya untuk terus menggunakan bahasa Melayu adalah mengajarnya kepada kawan-kawan saya yang baru mula mempelajari bahasa Melayu. Semasa saya di NUS, saya telah menyukarela di Mahkamah Syariah untuk membantu pengadu-pengadu yang tidak diwakili. Pengalaman saya di sana telah banyak membantu saya menyemak semula pengetahuan bahasa Melayu. Jadi saya dan pengarah bersama saya, Su, yang juga ialah seorang Cina yang berbahasa Melayu, telah mengadakan pelajaran bahasa Melayu bagi sukarelawan kami. Selain daripada projek ini, tahun lalu, kawan baik saya, Brian, telah mula mempelajari bahasa Melayu di NUS dan dia harus membuat satu video tentang jadualnya di sekolah. Jadi dia mengajak saya berada di dalam videonya. Saya ingat saya merasa gembira sekali kerana dapat menolong seseorang untuk mempelajari bahasa ini yang sangat saya sayangi. Sekarangnya kami semua sudah tamat pengajian, jadi kawan-kawan saya tidak memerlukan saya untuk membantukan mereka lagi. Tetapi saya masih harap dapat membantu mereka yang ingin mempelajari bahasa ini. Jadi saya telah membuatkan sebuah kursus atas kalian bagi kalian. Kursus ini sepenuhnya percuma dan akan mengajar kalian frasa-frasa yang penting ketika melancong ke sebuah negara yang berbahasa Melayu. Pautannya ada di bawah dalam kotak keterangan. Baiklah, ini adalah akhiran video saya dan saya harap kalian seronok menontonnya. Bagi kalian yang berminat belajar bahasa Melayu, saya harap video ini telah memberikan kalian inspirasi bagi bermula mempelajari bahasa Melayu. Jika kamu mempunyai akal-akal yang apa harus saya muat naik seterusnya, komen di bawah dan jangan lupa ikuti saya di Instagram untuk menyertai Q&A saya. Selamat jalan dan selamat belajar.